Menteri Besar Perak Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu gagal memperoleh keyakinan majoriti dalam usul undi percaya terhadapnya pada persidangan Dewan Undangan Negeri Perak. Usul berkenaan dikemukakan ADUN Pengkalan Baru Dato' Abdul Manaf Hashim pada persidangan berlangsung pagi tadi. Hanya 10 ADUN menyatakan sokongan terhadap Dato' Sri Ahmad Faizal yang juga ADUN Cenderiang. Manakala 48 ADUN lagi membantah dan satu undi rosak dalam undi belah bahagian yang ditetapkan Speaker Dato' Muhammad Zahir Abdul Khalid. 59 ADUN Perak terdiri daripada 25 ADUN BN, 5 ADUN Bersatu, PAS 3, DAP 16, Amanah 5, PKR 3 serta 1 masing-masing Gerakan dan Bebas.